Kes kematian akibat batuk kokol kian meningkat di beberapa negara seluruh dunia, antaranya di China, Filipina, Croatia, United Kingdom dan Amerika Syarikat. Menurut sumber media luar negara, sebanyak 13 kematian di negara China bersama lebih 30,000 kes dilaporkan, iaitu 23 kali lebih tinggi berbanding tahun lalu. Dan wabak ini dikatakan lebih bahaya kepada golongan kanak-kanak di mana pakar perubatan mensyorkan supaya vaksin diambil secepat mungkin. Sementara itu, di Filipina pula lebih 34 kali lebih tinggi kes dicatat berbanding tahun lalu dan sebanyak 54 orang telah meninggal dunia di mana 49 orang itu adalah antara golongan kanak-kanak. Di Malaysia pula, satu kematian telah dilaporkan membabitkan seorang bayi lelaki berusia 2 bulan di Tanah Merah, Kelantan pada Februari lalu. Menurut sumber portal Kementerian Kesihatan Malaysia, batuk kokol merupakan jangkitan bakteria akut melibatkan saluran pernafasan di mana sekurang-kurangnya 20 juta kes dilaporkan di seluruh dunia. Susulan itu, orang ramai dinasihatkan supaya berwaspada segera mendapatkan rawatan jikalau menunjukkan simptom batuk gatal sehingga menjadi batuk berulang. Ia juga telah menjadi persoalan orang ramai sama ada pandemik akan timbul balik seperti musim wabak COVID-19 yang meragut jutaan nyawa di seluruh dunia.